So yang first ni kita akan buat orange coffee. So apa yang korang perlukan ialah serbuk espresso daripada Mixlar. So masukkan 3 scoop serbuk espresso. So masukkan 150 ml air panas dan kacau je sampai dilarut. Dibandingkan dengan kopi-kopi series yang lain, untuk espresso Mixlar ni special sikit sebab dia tak ada creamer dekat dalam dia punya powder lah. Next, kita tuangkan jus orange. Korang boleh gunakan apa-apa brand je jus orange, ataupun nak buat sendiri yang cold press jus pun boleh juga. Wow, dia rasa pahit-pahit kopi dan juga ada rasa citrusy daripada fresh orange tu. Rasa segar sebab sangat-sangat sesuai lah kalau untuk musim panas. Okay, so next kita nak buat minuman yang kita letak cheese foam. So sekarang kita buat preparation cheese foam dulu. So cheese foam ni saya buat dalam 100 gram powder dan juga 300 ml air sejuk. Kalau korang nak lagi creamy, korang boleh gunakan susu lah, tapi susu pun kena susu sejuk. So sekejap je, tengok air dah siap dah. Dia dah jadi dekat macam ni. Okay, so kalau korang tak ada hand mixer, okay, korang boleh gunakan whisk yang macam ni, ataupun korang boleh gunakan milk frother. Sebab kita buat caramel macchiato, so kita gunakan caramel coffee daripada Mixlar. So sama juga 3 scoop. Masuk air panas. Air panas ni dalam lebih kurang 100 ml. Kita tak payah nak gunakan caramel syrup dah lagi sebab dalam ni memang dah ada siap caramel. Bau caramel dia kuat sangat. Bau caramel yang buttery tau. So kita tak gunakan susu dalam kopi kita tadi sebab kita nak letak cheese foam ni. So cheese foam ni dah berlemak, so tak perlu nak letak susu dah. So kita letak je atas dia. So yang ini optional, kalau korang nak letakkan sikit sos caramel pun boleh juga. Kita akan buat tiramisu frappe. So kita guna 1 cup ais untuk kita punya tiramisu frappe. So kita gunakan serbuk kopi tiramisu daripada Mixlar. So sama juga 3 scoop. So korang perasan tak kenapa saya tak masukkan powder dulu, tapi saya letak ais dulu? Sebab dia, kita tak nak bagi, bila kita blend tu, kita nak bagi dia sebati. Kita tak nak bagi dia macam sekat dekat bawah. Sebab kalau kita letak powder dulu, dia akan sangkut kat bawah ni. Tapi kalau korang letakkan sirap, korang boleh letak ikut turutan ais, powder dan sirap. Ni Zati guna susu sebab nak bagi naikkan lagi rasa lemak. So dalam lebih kurang 100 ml. So last sekali kita masukkan chocolate chip. Lebih kurang dalam 1 sudu kecil ni cukup. So kita blend sekejap je. Kita layerkan dengan cheese foam. Lepas kita letak lagi 1 layer. So sekarang kita nak buat minuman kopi yang panas pula. Ni hari ni saya akan guna white coffee. Cawan ni 400 ml, so saya guna dalam 3 scoop juga. So kita letak air panas. Air panas ni dalam 200 atau 250 macam tu lah. Okey. So dah siap kita punya white coffee yang version panas.